Assalamualaikum guys. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Welcome back to my channel. Okay, setelah sekian lama cuti, hampir sebulan cuti mancing. Atas sebab tertentu lah. So hari ni kita mancing. Apa-apa hasil pun tak ada masalah. Okay. Saya doakan sahabat-sahabat semua dalam keadaan-keadaan baik. Okay. Dimurahkan rezeki. Kalau korang suka channel aku, korang support, sub, like, comment and share. Okay. Kepada yang baru hadir, jangan lupa tekan button subscribe di bawah sana. Alright. First cast of the day. Mohon menghadap tuan tanah. Boleh ni tengah ni. Patin banyak tu. Patin banyak. Aduh, dia dah patuk ni. Hei. Hah? Oh, dua kali wei. Tuk tuk tuk. Hijau. Yes. Yes. Strike. Alhamdulillah guys. Strike guys. Saiz man. Mimi, tolong mimi. Saiz guys. Ada. Boleh mi? Boleh. Saiz mi, ya Allah, saiz. Bismillahirrahmanirrahim. Please lah. Kalau cantik ni. Okay. Sana. Alhamdulillah guys, saiz. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Ada jendul. Jangan letak ni. Alhamdulillah.
tak pakai bulu. So guys, alhamdulillah. Mohon mengadap tuan tanah, tuan tanah. Mohon mengadap. Yes, strike me. Strike. Alhamdulillah, strike. Ikan kedua guys. Saiz. Kalau dia cantik kan. Strike guys. Yazah. Mantap. Dia ada.